Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik mengesahkan Jepak Holding Sdn Bhd telah diberikan kontrak perbekalan panel tenaga solar tersebut. Jelasnya projek itu didakwa siap 51% sedangkan peratus kemajuan projek jauh lebih rendah. Setakat ini mereka belum berkongsikan apa-apa maklumat siasatan kerana siasatan masih lagi berlaku kan. Cuma mereka melakukan yang terbaik dan kita memberikan kerjasama daripada semua pihak yang mengetahui tentang isu ini di dalam kementerian. Dan mereka telah mulakannya semenjak beberapa bulan yang lalu. Dr. Mazli memberitahu media dalam sidang media di pejabatnya di Putrajaya. Jepak melalui kenyataannya menyebut kos RM1.2 bilion adalah kos keseluruhan projek termasuk penyelenggaraan dan bekalan diesel. Penjelasan Jepak itu bertentangan dengan penjelasan daripada pihak Jepak sebelum ini bahawa nilai tendernya cuma berjumlah RM750 juta. Di Sarawak terdapat 369 buah sekolah yang asalnya tidak mempunyai bekalan elektrik tetap. Mereka menggunakan genset diesel untuk menjana elektrik. Sebelum 2017, diesel dibekalkan oleh beberapa kontraktor kepada sekolah-sekolah itu secara kontrak.